Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli وسدد لساني واهدي قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية ناوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى آمين يا رب العالمين. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan taufik dan hidayah daripada Allah taala. Masih lagi kita dapat sambung bacaan kitab Al-Majmu'u Syarhul Muhadzab karangan Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu taala pada majlis yang ke-13. Insya-Allah pada hari ini kita akan sambung perbahasan pada sesi yang lepas berkaitan dengan seorang lelaki bersetubuh dengan seorang perempuan haid, yang mana lelaki tersebut sebagai suami, perempuan yang haid ataupun nifas tersebut sebagai seorang isteri. Kemudian mereka bersetubuh, apakah hukumnya? Maka sambung kata, qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa bi'ulumikum وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين يا رب العالمين. Kata pengarang al-Syaikh al-Imam al-Nawawi rahimahullah ta'ala, qala ashabuna wa ghayruhum ay wa ghayru ashabina, man istahalla wata' al-ha'idhi hukima bikufrihi. Qala ashabuna, telah berkata oleh para ashab kita Asy-Syafi'iyah. Wa ghairuhum, ataf kepada ashabuna, ashabu fa'il wa huwa mudhaf, na mudhafun ilaih. Dan selain daripada ashab Syafi'iyah, makna mungkin ashab mazhab lainlah. Sekali dia kata ashabuna, mana ashab kita dah, ashab Asy-Syafi'iyah. Kemudian ditambah pula selain daripada ashab Syafi'iyah, mungkin boleh jadi ghairuhum tu termasuk ashab Malikiyah, ashab Hanafiyah, ashab Hanabilah. Maqul qaul, dia kata apa? Man istahalla wata'al ha'idhi hukima bikufrihi bikufri man. Ha. Man, barang siapa istahalla, yang meminta halal ia siapa? Ia man. Maf'ulun bih, akan wata'al ha'idhi, akan berjima bersetubuh akan perempuan yang haid. Wata'a itu maf'ulun bih wa huwa mudhaf. Al ha'idhi mudhafun ilaih. Ini idhafat masdar kepada maf'ul. Siapa fa'ilnya? Iaitu man. Jadi seseorang ni telah mengakui bahawasanya perempuan apabila dijimak waktu haid itu halal. Oh. Okey. Maka orang begini jawab, man hukima bikufrihi bikufri man. Dihukumkan dengan kufurnya kufur man. Kapi tu.
Jadi dalam bab fiqh ni jarang untuk jadi kafir. Yang biasa jadi kafirnya ialah berkaitan dengan i'tiqad. Contohnya Allah Subhanahu wa taala sama dengan makhluk sebiji, dia panggil mujassimah sharihah. Itu apa nama tu? Kafir menurut pandangan mu'tamad. Ini ada dalam bab fiqh yang kadang-kadang dia tu jadi kafir kalau buat. Antaranya ialah menghalalkan benda yang telah diijmakkan ulama haram. Contohnya had ni. Dulu dia kata apa? Dia kata ajma'al muslimuna ala tahrimi wat'il haidhi. Imam Nawawi rahimahullahu taala sebut berlaku ijma' ulama sekalian orang Islam ke atas pengharaman bersetubuh akan perempuan yang haid. Kemudian sekarang ni dia kata halal, maka hukum dia kafir. Sebab tidak ada khilaf yang kata halal. Hatta kalau kita kata Imam Daud Al-Zahiri sekalipun yang menghalalkan, kita dah sebut dah sesi lepas, Imam Daud Al-Zahiri ijma' dia dan khilaf dia tak berlaku dan tidak dikira. La yu'taddu bihi. Itu. Qalu telah berkata oleh ashabuna, mereka telah berkata, kata apa? Wa man fa'alahu jahilan. Okay, selesailah. Bab kafir tu. Ni masalah lain pula. Wa man fa'alahu jahilan wujudal haidhi au tahrimahu tahrima al-wat'i ataupun tahrima wat'il haidhi au nasiyan au mukrahan fala ithma 'alayhi wala kafarata alayhi. وَمَنْ فَعَلَهُ dan barang siapa melakukan ia barang siapa akan ia akan وَطْعَ الْحَائِضِ لِفَعَلَهُ فِعِلْ فَعِلْ مَفْعُلْ لَكَ dari situ. Dia jimak juga. Suami jimak juga tapi hal bagi ضَمِ مُسْتَتِرْ فَعِلْ جَهِلًا hal keadaan man tu jahil. Oh jahil. Jahil apa? مَفْعُلُ مِهِ bagi jahil. Wujud al-haydi. Al-haydi mudhafu ilaih. Akan keberadaan haid. Maksudnya dia setubuh isteri itu dalam keadaan tak tahu isteri tengah haid. Tak tahu isteri tengah haid . Dia sedang haid. Dia tak tahu. Tak tahu maksudnya contoh isteri tahu. Tapi dia tak bagi tahu suami dia. Dia pun buh juga. Sebab isteri pun nak juga. Contoh. Jadi suami tak tahu jahil tentang adanya haid pada isteri dia. Satu. Au tahrimahu tahrima wat'il haidi. Ataf kepada wujudal haid. Hal ni pula hal keadaan jahil haram wati haram setubuh perempuan haid. Oh dia ingatkan halal rupanya haram. Ni jahil. Dua. Yang ketiga. Au. Nasian ataf kepada jahilan. Ataupun dia ni terlupa bahawa kata isteri dia ni haid. Dia jimuk juga. Yang keempat, au mukrahan. Ataupun dipaksa. Dipaksa akan dia akan mandu. Tu ataf lagi pada jahilan. Dipaksa mana orang letak pistu. Mu tak jimuk isteri mu. Waktu sekarang ni yang tak jimuk. Kena tembok. Jadi kena paksa lah, tak nak elok. Dia pun jimak juga. Okey, empat masalah ni. Fala ithma alaihi. Maka tidak ada sabit sama sekali dosa. Alaihi aika'inun alaihi ala man. Tidak ada sama sekali dosa atasnya atas man. Tak ada. Anda tak berdosa langsung. Orang jahil tentang adanya haid. Oh, rupanya isteri. Hei, isteri tak amatkan aku. Dah, macam mana ni? Tak dosa. Dan aku, dia tak tahu haramnya. Haramnya. Wati haid. Dia tak tahu perharamannya wati haid. Pas, betul baru dia tahu. Loh, haram pun je semua. Oh, haid ni aku tak tahu. Tak gaji surah masjid. Oh, tu contoh. Ataupun gaji dah surah masjid. Tapi tak pernah dengar lagi. Ingat boleh. Sebab kan kata halal belakang isteri.
ataupun terlupa ataupun dipaksa, semua ni tak ada dosa. Wala kafarata ay wala kafarata alaihi. Dan juga tak sabit sama sekali kafar. Nisfu dinar yang disebutkan dahulu tak bayar. Habis selesai. Illa sebab dalil kenapa kata tak dosa li hadis Ibn Abbas radhiyallahu taala anhuma. Kerana berdasarkan hadis Ibn Abbas radhiyallahu taala anhuma, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ai qala an-nabiy, telah bersabda ia, ya Nabi, inna allaha tajawaza li an ummati al khata'a wan nisyana wa mastukrihu alaihi. Inna allaha, sesungguhnya Allah, itu isim inna. Tajawaza, itu khabar inna. Tajawaza li, telah memberi maaf ia, ya Allah, li akan daku, an ummati, daripada umatku, al-khata'ah maf'ulun bih tajawaza, akan kesalahan, yakni kesalahan yang berlaku daripada umatku, wan nisyana, dan juga lupa yang berlaku daripada umatku, wa mastukrihu alaihi, dan barang yang dipaksakan mereka itu umat, alaihi alama. Jadi umat tu dia lafaz dia mu'annas, tapi makna dia jamak. Maksud tu ustukrihu tu. Jadi dia kata kalau dalam kitab kita ni, taklik dia kata, takhrij siapa yang keluar hadis ni, dah sebut dah dulu je, cuma mungkin bab lain lah, kita tak tahu. Ini kata Imam Nawawi, hadithun hasanun, ay hadhal hadithu hadithun hasanun. Bermula ini hadith ialah hadith yang hasan. Jadi hadithun ni khabar mutalak mahdhuf lah. Takdiruhu hadha al-hadithu hadithun hasan. Hasan sifat. Oh, disebut dah riwayat siapa? Rawahu Ibnu Majah, telah meriwayat akan ini hadha al-hadith oleh Ibnu Majah, wal-bayhaqiyu, dan Imam al-bayhaqi, wa ghayruhuma wa ghayru Imam Ibnu Majah wal-bayhaqi. Maksudnya ada banyaklah riwayat ni berkaitan dengan riwayat yang diriwayatkan Ibnu Abbas ni. Dan kita sudah pernah dengar berkaitan hadis ini masyhur. Okey, selesai. Bab empat benda masalah jahil akan keberadaan haid, haram terhadap wati haid, lupa bini haid, dipaksa untuk jimak bini dalam keadaan haid. Semua itu tak berdosa dan tak perlu kafarah yang seperti mana disebutkan pada sesi yang lepas. Qala al-muallif rahimahullahu taala wa haka ar-Rafi'i an ba'd al-ashhabi أنه يجيء على القديم قول أنه يجب على الناس كفارة كالعامد وهذا ليس بشيء. وحكى الرافعي, dan telah menghikayatlah, telah menceritakanlah ia oleh Imam Ar-Rafi'i. Cerita daripada siapa? Ta'aluk an ba'di jar majrur wa huwa mudhaf al ashabi mudhaf ilaih, daripada sebahagian ashab. Ashab mana? Ashab Syafi'iyah lah. Ini mungkin daripada sebahagian ashab Syafi'iyah. Annahu, bahwasanya sya'an yaji'u alal qadimi, datang atas qawul qadim. Alal qadim ay alal qawlil qadimi, tu jar majrur. Datang oleh fa'il qawlu, oleh perkataan. Jadi perkataan Imam Syafi'i, annahu, bahwasanya sya'an yajibu ala nasi, wajib iyo atas orang yang lupa, kafaratun khobar fa'il bagi yajibu, oleh kafarah, kal'abidi ay wadhalika al-madhkuru min wujubil kafarati ala nasi sabitun kal'amidi. Itu takdirnya. Seperti mana orang yang sengaja, orang yang sengaja jimak, maka dia perlu kafarah. Itu pun khilaf, wajib kafarah ke sunat? Pandangan mu'tamad sunat. Jadi pandangan qaul qadim ini, hikayat kalau Imam Syafi'i, sebahagian ashab dia kata, Imam Syafi'i kata wajib ke atas orang yang lupa. Kalau lupa bahawasanya dia ni bini dia tengah haid, dia pergi jimak juga, maka kena kafarah macam orang yang
Sengaja. Nah, makna untuk nasi, untuk orang yang lupa, khilaf ulama. Untuk orang yang lupa, khilaf ulama. Sama ada kena kafarah ataupun tidak. Bukan dari sudut dosa ataupun tidak, eh? Dari sudut kafarah saja. Dosa memang tak dosa. Dosa habis. Dosa tak ada sebab dia nisian. Sekarang ni kena kafarah tak? Dalam hadis tak sebut pun tak kena kafarah. Jadi makna kafarah dengan dosa benda beza. Jadi khilaf pada an-nasi ni dari sudut kena kafarah ataupun tidak. Okey, tu yang ketiga. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala. Isu keempat pula. Wa amma idza wata'aha 'aliman bil haidhi. Dan adapun jikalau berwati berjima ia iswami ha akan dia akan haid. Aliman tu hal bagi dhamir mustatir huwa kembali kepada man pada zauj suami tu. Hal keadaan mengetahui ia bil haidhi dengan haid isteri dia tahu isteri dia haid dia jima juga. Wa tahrimahu ataf kepada kata aliman bukan. Ataf pada kata wa tahrimihi atau pada kata bil haid dan juga tahu dengan pengharamannya pengharaman al-wati idhafah masdar kepada mafhum mukhtaran lagi pula hal kedua hal keadaan dia itu mukhtaran ada pilihan bukannya mukrah bukan dipaksa maka untuk masalah ini fafihi qawlani maka padanya pada hadza al-madhkur min wati zawji zawjat min wat'i zawji al-ha'idha 'aliman bil haidhi wa tahrimihi mukhtaran qawlani dua qaul dua pandangan jadi bila sebut qaul makna itu pandangan Imam Syafi'i ni istilah mazhab bukan saya saja dia letak qaul wajhain dak wajhun itu pandangan ashab kalau qaul itu pandangan Imam Syafi'i kalau dia kata qaulain makna ada pandangan Imam Syafi'i yang berlaku khilaf kalau wajhain makna ashab Asy-Syafi'i ada berlaku khilaf. Gitu. Sekarang ni qaulan maknanya Imam Syafi'i ada khilaf pandangan dia. Pandangan dia sendiri ada khilaf. Jadi qaulan ni mubtada muakhar fa fihi ta'alluq satu mansukh khabar muqaddam fihi jar majrur. Pandangan pertama as-sahihul jadidu. Pandangan yang sahih dan pandangan qaul jadid. Ini yang kita guna dan ini pandangan mu'tamad mazhab Syafi'i. Dia kata orang macam ni la yalzamuhu kafaratun ay la yalzamul wati'a kafaratun hu maf'ul bih kafaratun fa'il tidak melazimi akan dia akan orang yang bersetubuh iaitu suami oleh kafarah tak kena kafarah pandangan sahih pandangan mu'tamad qaul jadid bal istidrak bal yu'azzaru bahkan ditazirkan akan ia akan man tadi azzara yu'azziru ta'ziran fa'ala yufa'ilu azzara yu'azziru kalau nak fa'il yu'azzaru dia kena ta'zir hakim kena beri denda bayar 200 contohnya wa yastaghfirullaha ta'ala wa yatubu atau pada yu'azzaru yang kedua meminta ampun ia suami tadi akan Allah taala dan bertaubat taubatlah sebab dosa wajib taubat wa yustahabbu ay yukaffira al-kaffarata allati yujibu al-qadimu qadimu wa yustahabbu dan disunatkan ay yukaffira kaffara yukaffiru takfiran menghapuskan ay yukaffira ta'wil masdar ta'wil masdar benar ta'wil masdar jadi naif fa'il yustahab disunatkan akan bahwasanya suami itu yukaffira mengkifaratkan ia suami Al-kafarat allati akan sebagai kafarah yang mana yujibuha yang mewajibkan akan dia akan allati oleh fa'il al-qadimu ay qawlul qadim oleh qawl qadim jadi berkaitan dengan kafarah pandangan mu'tamad mazhab syafi'i apa-apa sahaja keadaan yang mewajibkan kafarah bagi qawl qadim dia kata sunat itu sahaja qawl qadim yang mana kata kena kafarah tu wajib kau jadi yang mana kata kena kafarah tu surat. Itu saja.
tu. Wasani ay wal qawlu thani wa huwa, dan bermula dia athani, khabar al qadimu ialah qaul qadim, yalzamuhu mewajibkan akan man tadi itu oleh al kafaratu, oleh kafarah. Hak tu seperti mana disebutkan dalam matan muhaddab. Okey, mana ada khilaf lah. Ada orang yang tahu keadaan isteri haid, ada pilihan dan tahu bahawasanya mewati perempuan yang haid itu haram. Wa dhakara al-musannifu, dan telah menyebutlah oleh musannif fa'il maf'ulun bih dalilahuma, akan dalil kedua-dua qaulan tu, dalil berkaitan dengan wajib kafarah disebutlah oleh musannif Imam Asy-Syirazi rahimahullahu taala. Tak kena kafarah kepada orang ni pun disebut dah dalil dia, kata Imam Nawawi rahimahullahu taala. Wal kafaratul wajibatu fil qadimi dinarun. Ha. Yang mana dalil yang disebut tadi tu? Iaitu yang disebut tadi dalam matan tu, dia kata apa? Dia kata ya tasaddaqu bi dinarin au bi nisfi dinarin. Ah, tu hadis dia. Jadi dia kata bermula kafarah sifat al wajibatu, yang wajib ia kafarah fil qadimi ay fi qawlil fil qawlil qadimi, dalam pada perpandangan qadim Imam Syafi'i itu khabar dinarun, satu dinar. Kafarah yang wajib menurut pandangan qadim itu sunat menurut pandangan jadi. Mana sunat pandangan jadi satu dinar, pandangan qadim wajib. Satu dinar ni kepada siapa? Dalam hadis tak sebut dinar untuk siapa, nisfu dinar untuk siapa. Maka ulama taksimkan, ulama bahagikan. Satu dinar siapa nak kena bayar? Setengah dinar siapa yang nak kena bayar? Maka dia kata satu dinar ni in kanal jima'u fi iqbalid dami. Ha, jikalau adalah persetubuhan itu, al-jima'u isim kana. Fi ta'aluk satu mahzuh khobar kana takdiruhu sabitan. Sabi ia fi iqbalid dam, pada iqbalid dam. Iqbal ni asalnya maksudnya depan lah. Ad-dami darah. Jadi kita tak terjemah iqbalid dam, depan darah. Tak jadi ya. Ha, okay. Apa itu iqbalid dam? Saat ini dia akan bahas khilaf ulama. Iqbalid dam ni apa? Terjemah zahirnya darah yang baru keluar. Itu zahir terjemah lah. Tapi jangan pegang lagi, saat ini dia ada khilaf. Jadi maknanya kalau orang yang bersetubuh di awal-awal haid, kenalah satu dinar ni. Wajib atas pandangan qaul qadim, sunat atas pandangan qaul jadi. Okay. Wa nisfu dinarin atas kepada dinarun. Ay, wal kafaratul wajibatu fil qadimi nisfu dinarin, ialah separuh dinar. Bila ingkana ay ingkana al-jima'u, jikalau adalah jima' itu fi idbarihi fi idbarid dam, pada idbarid dam. Ha, idbar pun maksudnya belakang, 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 belakang darah. Bukan belakang darah, maknanya darah nak hampir habis pun kita kata jangan terjemah lagi, sebab ada khilaf. Adakah idbarid dam maksudnya darah nak habis dah, ataupun darah sudah habis tapi belum mandi? Khilaf, sebab dia sebut. Ha, pegang hak tu dulu, maknanya iqbalud dam satu dinar, qaul qadim wajib, qaul jadid sunat. Idbarud dam qaul jadid sunat setengah dinar, qaul qadim wajib bayar setengah dinar. Wal muradu, ha ni dia nak sebut pula. Apa murad dengan iqbalud dam, apa murad dengan idbarud dam? Kata muallif rahimahullahu taala, wal muradu, dan bermula perkara yang dikehendaki. Tak ada. Bi iqbalid dami, dengan iqbalid dam itu khabar murad zamanu quwwatihi, quwwatid dam, waktu kuatnya darah tu. Apa yakni waktu darah tu kuat hitam merah? Kebiasaannya dia berada pada permulaan haid, kebiasaannya berada pada permulaan haid, dan hujung-hujung haid kebiasaannya darah semakin lemah, kuning mari keruh, lepas tu hilang. Hadisnya buktinya hadis Nabi sallallahu alaihi, hadis daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha, yang mana Sayyidatina Aisyah ditanya oleh seorang perempuan tentang haid. Dia buat mari tisu tak silap.
warna masih kekuningan. Jadi Sayyidina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha kata kena tunggu dulu sampai dia putih. Makna dia masih lagi dalam keadaan haid dan dia berada di penghujung dia. Galaknya begitu. Tapi andai kata terbalik, boleh ceritalah pula. Makna kita kalau kuning, sebab tu Imam Syafi'i, mazhab Syafi'i, dia tegaskan makruh dan kuning itu hukum pandangan mu'tamad haid, bukannya istihadhah. Walaupun dia berada di tengah, walaupun berada di awal, walaupun berada di akhir, ghayah dia begitu. Sebab ada pandangan lain dalam mazhab Syafi'i yang khilaf, yang kata kalau duduk di depan darah kuning tu, itu bukan haid. Yang belakang, yang belakang yang darah kuat saja yang haid. Ha. Ada yang begitu. Ha. Tapi itu semua bukan pandangan mu'tamad. Ha. Pandangan mu'tamad, makruh dan kuning itu haid. Bukannya istihadhah. Bukannya darah fasad. Ha. Okey. Kata muallif rahimahullahu ta'ala, jadi iqbalul dam tu maksud dia apa? Maksudnya pada waktu darah tu kuat, darah tu sifat dia kuat, washtidadihi washtidadid dam, ah sama lah kuat lah okey, wa biidbarihi ataf, pada kata biiqbalid dam ay wal muradu biidbarihi biidbarid dam, bermula perkara ini kehendaki dengan idbarud dam itu dha'fuhu dha'fud dam, darah lemah. Waktu darah lemah, suami setubuh, ha, makna tu idbarul dam. Waktu darah kuat, suami setubuh, makna itu iqbalul dam. Ha, gitu. Ha, tu bobek macam mana nak bayar satu dinar kan? Separuh dinar. Ha, kalau ikutkan bahasa, idbarul dam nak habis-habis haid. Iqbalul dam baru datang haid. Ha, jadi tak faham, susah. Dan kalau tengah-tengah macam mana? Ha, senang cerita, iqbalul dam. Darah kuat, suami setubuh, hak tu iqbalul dam. Darah lemah suami sebut itu idbarud dam. Ha, senang sikit. Wa qurbuhu, ha, dam dhaif satu. Lepas tu wa qurbuhu wa qurbud dam min al-inqita', dan dekat darah itu daripada putus, nak habis dah darah. Ah, ha, okey. Satu dhaif, satu dekat-dekat nak habis dah. Hadza ay hadza tafsir min iqbalid dam wa idbarid dam huwa ialah, itu dhamiru fasil khabar al-mashhuru, ialah yang masyhur, ia ia hadha alladhi sifat masyhur qata'a bihi, yang telah memutuskan bihi dengan dia, dengan alladhi oleh fa'il al-jumhuru ay jumhurul ulama, oleh majoriti ulama. Makna ada khilaf terhadap tafsiran iqbalud dam, idbarud dam. Ini yang mengikut jumhurul ulama. Pandangan kedua pula kata wahakal fawraniyu, dan telah menghikayatkanlah, menceritakan oleh al-fawrani ataf wa imamul haramaini, dan imamul haramain rahimahullahu ta'ala. Okey, dia kata menghikayatkan maf'ulun bih wajhan, satu wajah. Ha, tengok wajhan maknanya ini pandangan al-ashab al-syafi'iyah. Kalau dia kata qawlan, itu bermaksud pandangan daripada Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu. Ha, jadi kena beza. Kena beza. Ha, bukan saya saja dia letak qaul, dia letak wajhun, dia letak tariq. Tak. Ha, eh. Kata muallif rahimahullahu subhanahu wa ta'ala, Dia nukil satu wajah tu, anil ustazi Abi Ishaqa al-Isfara'ini. Oh, pelik ni. Ustaz di sini bukan ustaz kampung eh. Ustaz, gelaran ustaz ialah seperti profesor. Tu asal usul ustaz. Yang guru sepatutnya ngajar kuliah maghrib apa semua ni patut syaikh. Kita terbalik, kita ustaz kampung ustaz. Kalau syaikh tu, wah, oh, hebat-hebat. Oi, besar-besar, alim-alim ulama. Kita panggil syaikh. Ha. Ini Al-Ustaz Abu Ishaq Al-Isfari ni, sepatutnya nama ni ada di mana? Nama ni ada di kitab akidah. Ha. Tiba-tiba ada juga dinukilkan oleh Imam Nawawi rahimahullah ta'ala terhadap nama yang besar ni dalam bidang mutakallimin, Al-Ustaz Abu Ishaq Al-Isfari. Biasanya nama ni akan berada di dalam kitab akidah ataupun usul fiqh. Usul fiqh. Sebab usul fiqh tidak akan boleh lari dengan ilmu kalam. Jadi siapa yang tolak ilmu kalam, tolak ilmu kalam, ilmu mantik, maka usul peka pun kena gugur. Bila usul peka gugur, maka tak ada lah hukum hakam sunat harus apa suhuri, tak payah pakai. Tak tu tak boleh tolak.
Mantik tak boleh tolak, ilmu kalam tak boleh tolak, wahai salafi sekalian. Kena terima, kena terima. Sebab ilmu ni satu. Ilmu ni dia bukan pisau-pisau itu, dia ada kaitan juga. Ilmu ni satu. Dia ada saling kait satu sama lain. Kalau tak kait banyak pun kait sikit. Kalau kamu tolak hak ni, hak sikit ni jadi kurang, maka kesempurnaan ilmu yang lain pun kurang juga sebab tak ada ilmu tu. Jadi kalau kamu tolak ilmu kalam, ilmu mantik, ilmu usul fiqh, jadi lubang sikit. Bila lubang sikit, ilmu usul fiqh tak jadi ilmu dah. Dia tak payah jadi ilmu. Tak ada dah usul fiqh. Dengan sebab kamu tolak ilmu kalam, ilmu mantik yang sikit tu dalam ilmu usul fiqh. Allah. Qala al-muallif rahimahullah. Dia kata apa? Anna iqbalahu iqbal ad-dam. Bahwasanya iqbal ad-dam tu, iqbala isim anna hi mudhaf ilaih. Iqbalahu hu tu mudhaf ilaih. Ialah khabar anna ma lam yanqati', ai ma lam yanqati' ad-dam. Ialah iqbal ad-dam tu maksudnya ialah selama mana belum putus ia haid ataupun darah. Oh, mana darah masih keluar. Darah masih keluar. Suami setubuh. Maka itu dia panggil iqbalud dam. Dia berada pada hari pertama ke, hari kedua ke, hari ketiga ke, sampai ke-15 pun. Kalau darah tu keluar, dia setubuh, itu maksud iqbalud dam, kata Imam Abu Ishaq Isfaraini. Wa idbaruhu wa idbarahu ataf kepada iqbalahu. Ay, anna idbarahu idbarad dam. Dan bahawasanya idbar ad-dam itu ialah ma ba'da inqita'ihi, ma ba'da inqita'ihi, barang yang selepas putusnya nyo barang. Bukan ma ba'da inqita'ihi, itu kembali pada dam. Ma tu a'id dia kena takdir, ai ma sabata, barang yang sabit ia barang, ba'da inqita'ihi inqita'id dam, selepas daripada putus darah, ataf ba'da wa qabla ightisaliha ightisalil haid, idafah masdar kepada fa'il, dan sebelum orang haid tadi mandi. Tu makna contoh hari ke-15 putus darah, kemudian dia tak mandi lagi, dia setubuh, itu kena kafarah idbar dam, kata al-Imam Abu Ishaq al-Isfaraini. Jadi senang sikit ni. Sekian senang belakang. Wa bihadha, ay wa bihadha al-qawl, ataupun wa bihadha wa bihadha al-wajhi, dan dengan ini wajah pandangan ashab ni, qata'a al-qadi, telah memutuskan ia oleh qadi Abu Tayyib, oleh Abu Tayyib, qadi Abu Tayyib, fi ta'liqihi, dalam kitab ta'liqnya, ta'liq Abu Tayyib. Dia sokong juga pandangan Abu Ishaq al-Isfaraini ni. Fa'ala qawlil jumhuri. Maka bila dia dah faham ada khilaf itu, maka dia nak buat contoh. Fa'ala qawlil jumhuri, ay fa'in jaraina ala qawlil jumhuri, ala qawlil jumhuri, jikalau berlaku kita atas pandangan jumhur ulama, maka law wati'a ba'da linqita', selepas jikalau mewati'a, wati'a tadi tu wati'a, jikalau merestubuh ia suami, ba'da linqita'i, selepas daripada putus darah, wa qabla lightisali, dan sebelum, silap. Betul lah. Wa qabla lightisali, dan sebelum daripada mandi, lazimahu, niscaya wajib akan ia akan man wati'a tadi, nisfu fa'il dinarin mudhaf ilaih, separuh dinar. Atau kau jumur. Kau jumur kata apa? Idbarud dam maknanya darah tersebut dah daif dan darah tersebut dekat-dekat nak putus. Iqbalud dam, darah yang kuat. Jadi atas pandangan jumhur, kalaulah dia itu wati isteri dia dalam keadaan habis haid dan sebelum mandi, maka wajib nisfu dinar lah. Sebab dah nak putus dah, memang putus dah pun. Nisfu dinar. Okey. Qala al-Baghawi. Itu ya habis. Tapi kalau yang ni apa nama tu, kalau ikut atas pandangan Imam Abu Ishaq Isfaraini pun kena separuh dinar juga. Sebab kalau Imam Ishaq Abu Isfaraini tu, dia kata idbarud dam tu ma ba'da inqita'ihi wa qabla ightisaliha. Ni separuh dinar juga. Jadi dia macam jumhur juga dari sudut masalah ni. Mungkin kita boleh buat beza dari sudut gini.
Allahumma salli ala Muhammad. Contohnya 8 hari merah atau 8 hari hitam, 2 hari merah, 3 hari kuning. Okey, 3 hari kuning. Jadi 13 hari lah. Lepas tu isteri ni, suami ni jima waktu hari ke-12, iaitu waktu keluarnya warna kuning. Keluarnya warna kuning. Jadi mengikut jumhur, dia kena idbarudam, separuh dina. Kalau ikut Abu Ishaq, iqbaludam, kerana masih keluar darah. Faham? Itu kita boleh beza dengan buat contoh gitulah. Kalau hak ni macam sama ya. Qala al-Baghawi wa ghayruhu, telah berkatalah ia oleh Imam Baghawi. Imam Baghawi ada kitab At-Tahdzib fi Fiqh Syafi'i. Wa ghayruhu wa ghayru al-Baghawi, dan selain daripada Imam Baghawi. Rasanya tertinggal hu tu. Dia nak kata qala al-Baghawi wa ghayruhu. Apa yang disebut kalau jumhur ni juga disebut oleh Baghawi dan ghayruhu. Rasanya begitu lah. Sebab tiba-tiba qala al-Baghawi wa ghayruhu, tiba-tiba tidak ada makhul qaul, macam pelik eh. La'alla sawaknya qalahu al-Baghawi wa ghayruhu. Itu lagi tepat. Wastadallu, dan berhujah ia, berdalilkan ia oleh jumhur, lihadhal qawlil qadimi, bagi qawul qadim ini, bihadith Ibn al-Abbas al-Madhkuri, dengan hadith Ibn al-Abbas al-Madhkur. Ataupun inilah, qalal baghawi wa ghayruhu, wastadallu tu, itu makul qawul. Boleh juga. Sebab sini dia tak tulis titik tindih, dia tulis koma. Jadi boleh jadi belakang tu, boleh jadi sama ada tergugur hu qalahu al-Baghawi wa ghayruhu, ataupun tak gugur hu qala al-Baghawi wa ghayruhu titik tindih wastadallu, tu perkataan Imam Baghawi. Boleh jadi wastadallu, dan berdalil ia jumhur bi hadzal qawl al-qadimi, bagi ini qaul qadim, bi hadis Ibnu Abbas al-Madhkuri, dengan hadis Ibnu Abbas yang tersebut dulu tu, iaitu dia kata ya tasaddaqu bi dinarin au bi nisfi dinarin. Tu yang kata kalau dia kata wajib tu, ya tasaddaq, Nabi suruh sedekah. Kemudian kata mualif wa hamalu jumhur, telah menanggunglah ia oleh jumhur ulama yang mengatakan qaul qadim wajib tadi tu, qaulahu maf'ulun bi hamalu, menanggung akan perkataannya, perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam bidinarin, itu makul qaul bagi qaul. Apa yang kata Nabi? Bidinarin au bi nisfi dinarin, dengan satu dinar ataupun separuh dinar. Hamalu ta'alu ala, menanggung hak kata Nabi itu ala taqsimi, atas jalan pembahagian. Maksudnya Nabi ada qaidkan dinar ni untuk orang ni, nisfu dinar untuk orang ni. Maksudnya ada beza orang, bukannya sama belakang tak. Maka ulama' lah yang mentaksimkan siapa yang kena satu dinar, siapa yang kena separuh dinar. Wa anna dinarah, dan bahawasanya dinar itu fil iqbali, pada ay iqbaliddam, alih lah ganti pada mudhafu ilaih yang mahzuf, pada iqbaliddam. Mana iqbaliddam? Menurut pandangan jumhur, iaitu darah kuat. Kalau menurut pandangan wajhun, satu pandangan daripada ashab, mana dia itu ketika mana masih keluar darah dan tidak putus. Tu. Kemudian wan nisfa ay nisfa dinar, dan separuh dinar itu fil idbari ay fi idbari dam. Idbari dam kalau mengikut jumhur tafsirannya ialah darah tu lemah dan dekat-dekat dah habis. Tapi kalau Imam Isfa, Ibu Isa separuh ini, mana dia sudah habis dan sebelum mandi. Habis. Habis, selesai. Wa haka al-mutawalli, dan telah menghikayatlah oleh Imam al-Mutawalli war-Rafi'i, dan Imam al-Rafi'i. Dia nukil satu qaul lagi. Maf'ulun bi qaulan, akan satu qaul qadiman, qaul qadim Imam Syafi'i, tapi syadzan, yang syadz iyo. Syadz. Syadz ni makna tak ada pakai ni, syadz. Syadz ni pelik. Ganjil. Dia kata annal kafarata, akan bahwasanya kafarah al-wajibata, yang wajib itu sifatnya khobar, itqu raqabatin, kena memerdekakan seorang hamba perempuan. Itqu raqabatin idhafah masdar kepada maf'ul. Maknanya kalau dia jima ni kena kafarah ni, kafarah yang wajibnya ialah
kena bebaskan satu hamba bikulli halin, dengan setiap keadaan, sama ada iqbalu dam ke idbaru dam, kena wajib memerdekakan satu hamba perempuan ni. Dia kata qaul qadim yang syadz, yang lemah. Li'annahu kana bahwasanya sya'an rawa dhalika, ay ruwiya, ruwiya dhalika, diriwayatkan akan demikian itu, demikian kaf'al kaunul kafaratil wajibati atqu raqabatin tu, an Umar bin al-Khattab, daripada Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Dalam ta'liq ni dia kata Imam Ibn Hazm sebut dalam kitab Al-Muhalla masalah ni. Imam Ibn Hazm ialah salah seorang ulama madhab Al-Zahiri, yang mana pendirinya Imam Daud Al-Zahiri, yang mana khilaf dan juga ijma' dah tak dikira ijma', tak dikira khilaf, seperti mana kita sebut semalam Imam Daud Al-Zahiri. Ini Ibn Hazm ni ulama yang madhab Al-Zahiri. Kitabnya Al-Muhalla. Jadi kalau nak beli kitab mahalli, hati-hati. Kita nak mengaji kitab Al-Mahalli Kanzur Raghibin ala Minhajul Talibin, yang pun tu dia mahalli besar. Kita pun beli, kita tak tengok dulu. Tiba-tiba balik rumah baru tahu, lah aku beli kitab Muhalla bukan mahalli. Ejaan sama. Al-Muhalla 8 jilid, tebal lagi. Dia berkaitan madhab Zahiri. Bolehlah nak baca. Wahada, ay wahada, al-madhkur minal qawli. Dan bermula ini, pandangan qawli. Wahada, ay wahada, al-qawli al-qalimu ni. Khobar syadzun. Itu syadz, sifat. Ataupun khobar kedua. Mardudun. Lagi pula ditolak. Ditolak pandangan ni. Tak boleh, Ya, pandangan ni tidak diterima. Ala kulli hal, ala kulli hal, kita tak pakai pun. Sebab apa? Sunat je. Sebab apa? Pandangan muktamad. Tu. Sunat je. Tak ya, haram, tobat jelah. Ya, so itu, kita duk panjang bahan lebar, panjang lebar kaitan dengan dina ni, suri dina dia relax. Sunat je. Tapi kalau kita sunat tu jangan buat pulak subuh tu. Mana kalau subuh tu sunat je, tak payah, tak apa, tak apa. Kau wajib pun kata dia. Habis selesai untuk hari ni. Jadi sekarang jadi hari ni kita belajar berkenaan dengan apa? Kita mengaji berkenaan dengan kesimpulannya. Kita mengaji berkenaan dengan ada 6 masalah. Pertamanya ialah manistahalla wat'al haid. Orang yang menghalalkan persetubuhan dengan perempuan haid itu kafir. Kafirlah sebab berlaku ijma' ulama, kata Imam Nawawi. Masalah yang kedua, man fa'alahu jahilan wujud al-haidhi. Orang yang melaksanakan persetubuhan dalam keadaan jahil, isteri dia tengah haid, dia tak tahu. Isteri tak bagi tahu. Ataupun haram, dia tak tahu bahawasanya haram persetubuhan tu. Ataupun dia ni kena paksa. Tiga-tiga ni, la kafarata, tanpa khilaf. Yang khilafnya kalau dia jimak dalam keadaan lupa. Maka khilaf. Ada kata tak kena kafarah, ada kata kena kafarah macam orang yang sengaja jima. Pandangan mu'tamad la kafarah juga. Pandangan mu'tamad yang kata la kafarah ni sunat lah. Atas pandangan yang la kafarah ni mana? Atas pandangan qaul qadim yang kata kena kafarah tak kena kafarah ni, maka atas pandangan qaul qadim tak kena kafarah ni. Dan atas qaul jadi yang kata sunat pun tak kena juga. Faham? Isu yang keempat, man fa'alahu aliman wujud al-haidhi atau tahrimihi ataupun tahrimahu wa mukhtara. Dia tu tahu kata bini dia haid dan tahu kata haram semua, dan dia ada pilihan bukannya mukrah, maka berlaku khilaf ulama. Ada yang kata kena kafarah, ada yang kata tak kena kafarah. Yang kena kafarah itu qaul qarim, yang tak kena kafarah qaul jadi, itu pandangan mu'tamad. Bahkan ni kena ta'zir, dia kena istighfar, dia kena bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Kemudian berlaku perbezaan pandangan ulama yang kena baca, yang kena bayar satu dinar ni pada iqbalun dam. Apa iqbalun dam? Khilaf. Ada yang kata darah yang kuat, darah yang qawi. Kalau satu wajah daripada ashab, dia kata tidak putus darah, mana masih keluar darah. Kalau yang idbarun dam pun berlaku khilaf, dan idbarun dam ni perlu kepada nisfu dinar, separuh dinar. Maka dia khilaf juga. Apa itu maksud idbarun dam? Maksudnya yang pandangan pertama, darah lemah. Itu menurut jumhur. Dan juga putus darah dia. Hampir putus darah dia. Itu jumhur.
Malah yang kedua kata putus darah dan belum mandi. Ha, belum mandi dan belum ada putus darah tapi belum mandi ia pergi jima, maka kena idbaru dam, iaitu nisfu dinar. Dan disebutkan tadi hikayat daripada Imam Al-Rafi'i dan Imam Al-Mutawali terhadap satu kausyaf yang mengatakan siapa-siapa yang berjima ketika dia tu perempuan tu haid, kena wajib merdeka seorang hamba perempuan. Itu kausyaf yang tertolak kata dia, kata Imam An-Nawawi rahimahullahu subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, selesai kita pada sesi kali ini berkaitan dengan seorang lelaki iaitu suami mewakili seorang perempuan iaitu isteri dia. Mudah-mudahan kita mendapat manfaat daripada apa ini macam Syihabuddin. Mudah-mudahan mendapat manfaat, mendapat ilmu yang bermanfaat daripada apa yang kita bahas pada malam pada pagi ini, pada sesi kali ini. Insya-Allah taala kita akan berjumpa pula pada sesi akan datang jikalau panjang umur, sihat tubuh badan dan sebagainya. Mudah-mudahan pagi kita ini diberkati Allah taala kerana dimulai selepas subuh dengan ilmu. Kemudian selamat buat kerja bagi yang kerja, selamat belajar bagi yang belajar, selamat menulis bagi yang menulis, selamat makan nasi kandak bagi yang dipiring, dan selamat menjamu selera bagi selainnya. Wallahu a'lam, sampai jumpa lagi insya-Allah taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.